Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Assalamualaikum sajalah sepatutnya kan, sebab kita pun bertiga saja ni. Okay, apa ni, Ustazah juga kan, Ustazah Rafidah kan? Kan, Ustazah Rafidah dengan Ustazah Kamalia kan, dua-dua Ustazah. Okay, jadi kita bertiga saja petang ni. Dengar tak? Dengar. Dengar. Okey, baik. Assalamualaikum. Salam, betul lah. Okay. Baik, jadi kita teruskan saja. Sebenarnya ini untuk persiapan esok pagi kan. Selain daripada pre-work yang saya sudah bagi filenya tadi tu di dalam grup, itu kena install lah. Kena install siap-siap. Jadi sekarang ni kita cuma mau tahu macam apa yang sebaik-baiknya ada untuk rakan-rakan sediakanlah sebelum esok. Tapi kalau yang buat simple-simple saja pun tak jadi menjadi masalah. Okey, jadi di sini apa yang cikgu nampak, ini adalah sebenarnya PowerPoint ni. Ini adalah PowerPoint bagi aplikasi saya MyBaca. Aplikasi MyBaca ini aplikasi yang mengajar mengeja lah. Okey, jadi untuk arahan ni saya type di sini. Tapi sebaik-baiknya sebenarnya untuk arahan ni kita type juga di dekat Billbox tu. Ya, aplikasi Billbox tu kita boleh type di situ. Boleh juga kita letak di sini. Tapi kalau kita letak siap-siap di dalam PowerPoint ni, pastikan nanti kita jadikan dia dalam bentuk gambar lah. Supaya kalau dalam bentuk gambar dia nanti tidak akan berubah lagi. Maksudnya ini sudah tidak boleh diubah lah ni kalau kita sudah buat arahannya tu. Ya, untuk soalan ini untuk kuis ya. No, bukan, ini untuk nota dulu. Nota yang isi pelajaran tu. Okey, kan kita mengajar membaca dulu. Okey. Lepas tu ini yang Cikgu Rafidah tempoh hari tanya yang dalam Jawi kan. Kalau dalam Jawi samalah konsepnya. Ini Cikgu nampak kan yang saya seret ni. Yang ini sebenarnya dalam bentuk kad perkataan. Dalam bentuk kad perkataan. Dia sudah jadi macam image, macam begini. Jadi nanti di dalam aplikasi kalau kita mau pakai satu-satu, maksudnya dalam aplikasi kita kosong, tidak ada inilah contoh kan saya letak di tepi ini. Okey, dalam aplikasi kita cuma ada arahan dengan latar ni saja, background ni. Tapi yang ini kita nanti kasih masuk di dalam aplikasi itu nanti. Yang ini. Jadi file ini untuk kad perkataan dengan gambar ni memang kita sudah ada. Kita kena siapkan awal-awal. Okey, jadi cara macam mana kita mau siapkan tu nanti saya akan tunjukkan. Sekarang saya nak bagi tahu konsepnya, kita kena sedia latar ni cikgu. Barulah ikut kita punya, maksudnya macam kita yang sedia latar. Ada juga sebenarnya kalau cikgu tengok di bahagian asset quiz tu, ada dia memang apa ini? Dia memang ada inilah ya. Memang ada dia bagi juga dalam asset. Saya share screen lah supaya senang ya, sebab kalau saya share saya share entire screen lah supaya senang. Sebab kalau kadang-kadang kita share ni tak nampak dia semua kan, apa yang saya buka. Okey, jadi saya share ya. Okey, cikgu di bahagian asset quiz ni, yang di bahagian, nampak ke tu ya? Sudah naik ke? Okey, di bahagian asset quiz ni, kan kalau kita right click ini, kita extract dulu file ni kan. Lepas tu di bahagian dalam asset quiz ni, Cikgu Haris dia memang sudah sediakan cikgu. Ini dia punya bahan-bahannya. Kita boleh pakai, bukan masalah sebab memang dia bagi. Dia bagi memang ini, ada yang suara, ada yang jenis font kan. Tapi dalam jenis font ni Rumi lah, bukan Jawi. Jadi maksud saya tu untuk background ni dia ada bagi. Tapi kadang-kadang kita tak macam, kita mau background kita sendiri. Kalau saya buat aplikasi, saya buat background saya sendiri. Begitu. Itu yang saya selalu share di dalam grup BBM tu kan, di Telegram. Itu saya selalu gunakan saya punya background sendiri. Saya tak suka pakai orang punya. Jadi lepas tu dia ada bagi di sini macam ya, dia ada bagi siap gini nomor soalan.
Kalau cikgu mau sediakan sendiri ini boleh, nanti saya tunjukkan. Yang penting kita jadikan dia dalam bentuk gambar, PNG file, ya. Dia pun size-nya tidak besar. Begitu. Macam tadi yang perkataan ni, saya tunjuk cikgu, saya buat, sekejap ya, saya buat yang perkataan tu dia di dalam file mana? Ya inilah, di dalam file inilah. Tapi saya ada install sendiri, saya buat di sini, di mana ni, di Canva sebenarnya, saya buat di Canva. Okey, saya buat di Canva ni, size-nya saya mau dalam bentuk 2/4 inci kalau tidak silap. Saya buat di Canva cikgu ni, ini dia, 4/2 inci. Guna Canva apa ni? Canva yang kalau kita ada email MOE tu kan, memang kita dapat pro. Buat di sini, kita boleh resize dia ni. Saya jadikan dia dalam bentuk, memang sudah dalam bentuk kad perkataan. Kan, begini, ada 70 suku kata terbuka. Lepas tu yang gambar tu tadi di sini juga. Saya buat 30 kad gambar. Okey, macam mana kalau kita mau jadikan dia di dalam Canva ni, kita buat. Di dalam Canva ni kan, kita buat yang Canva for Education. Kita buat dia. Caranya kita download dia sebagai PNG file. Tapi siap-siap lah, sudah kita resize dia di sini. Ni cikgu tengok saya buat 4/2 inci. Kita boleh suka-suka hati lah, kita boleh pilih di sini bahagian size ni kan. Ni ada inci, ada pixel, ada mm, ada cm. Saya ambil inci 4x2. Agak-agak cutnya tidaklah juga terlampau kecil, tidaklah juga terlampau, tidak terlalu besar lah juga kan, agak-agak. Jadi saya punya size untuk cut suku kata aplikasi saya tu 4x2. Jadi dia terus ukuran tepi-tepinya ni begini. Jadi bila kita tekan share di sini, scroll ke bawah sampai ada drop down download, cikgu klik di situ. Di sini ada pilihannya cikgu. Ini ada JPG, ada PNG, tapi biasanya memang disuggest PNG lah. Dan dia punya size ini tidak payah kita sudah ubah apa-apa. Lepas tu kita ambil dia punya, jangan ambil ini, jangan tick transparent. Kalau transparent, ini saja nih ada nanti. Kita mau dia jadi macam cut lah, gambarnya tu macam jadi cut. Begitu. Contohnya kan kita tidak payah tick ini, cikgu terus saja tekan download. Jadi dia akan masuk di dalam laptop atau PC kita dalam bentuk gambar. Ya, dia akan masuk begini kan contohnya. Okey, jadi lepas tu kita tengok di bahagian download. Di bahagian download sini. Okey, kalau Jawi, siap-siap tulis Jawi. Install font tu di dalam Canva tadi tu boleh juga, ataupun buat di PowerPoint pun boleh. Okey, lepas tu right click, lepas tu extract dia. Sekejap saja dia extract kan. Okey, lepas tu klik 2 kali, tengok cikgu. Dia sudah jadi dalam bentuk kad perkataan gitu. Gitu. Jadi yang ini nanti kita gunakan sebagai asset juga di dalam kita punya bengkel esok. Jadi senang. Kalau kita mau dalam bahasa Melayu atau bahasa contohlah bahasa Arab kan gitu, dalam bahasa Inggris, kita sudah ada kita punya asset sendiri untuk kita masukkan di dalam Billbox nanti. Nanti saya akan tunjukkan macam mana caranya yang mau kasih masuk di dalam Billbox itu nanti ya. Okey, baik. Yang penting faham konsep tu, dia dalam bentuk kad perkataan dan gambar ni siap-siap begini. Kita buat. Jadi inilah yang ya. Cikgu dia saya nak tanya, saya buat dalam bentuk slide Canva. Okey. Tapi saya tak buat gambar yang macam ni 4x2 inci ni. Cuma saya download, ada yang setengah tu saya dah download satu file ni dia banyak slide-slide. Lepas tu saya download sebagai PNG. Maksudnya dalam gambar tu dalam PowerPoint lah dulu asalnya begini. Dalam Canva. Saya buat Canva. Saya guna Canva. Tapi saya
buat macam nota tu, tapi lepas tu saya download satu file, bukannya sebiji-sebiji macam ni. Boleh tak? Boleh, tapi dia akan masuk, Boleh dia juga. masuk macam gini juga. Kan, bila kita Dia download akan dia masuk ke macam dalam, ni. kalau banyak-banyak, lebih daripada satu keping, dia akan jadi macam bentuk gini lah, zip lah, dia dalam bentuk zip. Lepas tu baru Ustazah tinggal unzip macam saya buat tadi tu. Kan? Kalau Oh. sekaligus. Tapi Sekaligus. Saya tak pasal satu. kalau sekaligus dia akan jadi macam gini lah, macam yang macam ada bag berkunci ni kan. Right click saja dia akan tukar jadi file macam gini. Jadi di dalamnya memang terus semua tu lah. Betul. Okey. Takut salah buat. Kalau buat satu-satu memang begitu Ustazah begini kan. Ini kan contohnya. Tapi saya buat ni banyak-banyak ni di bawahnya ni kan. Itulah dia ada 70 tu. 70 suku kata terbuka. Tapi kalau Ustazah mau download satu saja, page satu ni lah contohnya. Kan? Tekan share, di sini kita tekan download, sama juga dengan PNG, tapi di bahagian bawah ni, dia di sini ada select page. Tekan saja, kasih antik ini yang semua ni, tekan satu saja, current page. Okey, faham. Jadi, tapi dia akan, bila kita download, Ustazah tengok ya, kita download sebab mau satu sejak kan, mau satu saja, dia akan masuk satu keping. Kita tengok ya, dia download kan. Okey, jadi di bahagian download ni saya tengok, ni dia satu keping lah saja. Taklah semua. Iya. Okey, faham. Okey. Kalau Ustazah contohkan, Faham. Macam gambar, contohkan, saya bagi contoh kalau gambar kan, ini kan, ini gambar saya ambil gambar KB-KB lah, macam kuda gitu kan, kiwi tadi itu kan, di sini ada 30 keping, jadi saya memang simpan sejak kalau bahan-bahan saya nih kan, untuk yang membuat aplikasi saya buat di Canva, jadi cepat. Sebab dia terus ada kita boleh resize tu tadi tu, yang saya bagi tahu kita boleh resize ikut kita punya macam mana bentuk cutnya tu yang kita mau. Begitu. Sebab Ustazah, kalau kita hantar di kedai, kita mau minta diorang print, kan biasa kita hantar pergi kedai kan, untuk buat cut-cut kecil tu, biasa kedai kalau kita buat siap-siap sudah macam ikut ukuran yang kita mau, diorang tak payah ubah apa-apa, murah harganya, berbanding cut-cut begini nih, kita suruh lagi dorong edit apa semua kan. Memang orang kata susah lah di situ. Dia mahal lah harganya. Okey, macam yang ini, baik untuk gambar, Ustazah buat sedia size-nya 512, kita pakai PX kalau untuk gambar ya. Untuk gambar kita pakai pixel. 512 darab dengan 512. Ini ya. 512 darab 512. Caranya macam mana? Di bahagian home. Di bahagian home. Sorry. Kita terbuka lagi pula lain ni. Ya, saya bagi tengok. Di bahagian home. Okey. Dia ada create a design kan? Jadi tekan ini. Create a design. Lepas tu di sini ada logo. Tapi logo ni terus dia bagi kita logo 500 darab 500. Jadi ini tidak ngam. Ya, tidak ngam. Jadi kita kena ubah di bahagian resize ini tadi. Sebelum buat apa-apa kita ubah dia di bahagian resize. Tekan di situ 512 darab 512. Kita yang masukkan sendirilah. Ini ngam sudah PX tapi di sini kita ubah. 512 darab 512. Lepas tu kita terus tekan resize. Tidak payah lagi copy. Kalau copy 2 sudah file terbuka. Jadi sekarang terus tekan resize untuk logo tu. Ngam sudah ni. Tidak payah lagi kita ubah-ubah. Kalau untuk gambar lah. Okey, contohnya Ustazah mau gambar gambar yang ada di sini lah di dalam Canva ni. Kalau untuk education ni, Canva for Education pun banyak gambar. Dia bagi kita percuma. Saya buat BBM di sinilah. Biasanya kalau mau ikut pertandingan barulah saya buat di Canva yang pro satu account tu. Tapi kalau untuk yang sekadar buat BBM sini pun banyak cantik-cantik. Okey, macam
apa nih, gambar home yang ini kan, gambar home nih. Yang ini di dalam aplikasi dipakai. Cikgu Haris ada sediakan ini, gambar home. Jadi yang ini kalau mau ikut kita punya cita rasa, kita ambil sendiri, sediakan sendiri kita punya gambar home. Itu kalau mau lah, kalau enggak mau enggak apa-apa. Oke, contohnya Ustazah mau cari gambar elemen apa ya? Contohnya kita mau ambil gambar cicak lah contohnya, tapi tulis dalam bahasa Inggris lah kan. Kita tulis dalam bahasa Inggris. Oke, kita mau ambil contohnya gambar yang, sebab kita mau kita punya sendiri, bah. Gitu. Jadi cicak nih di dalam bahasa apa nih, ejaan Jawi lah contohnya kan. Tapi kita kena ambil gambar berasingan lah, gambar. Nanti yang suku kata tuh Ustazah buat lagi begitu. Kalau bagi saya cantik sudah ini buat yang suku kata 4x2 inci nih. Cantik sudah dia punya ukuran di dalam aplikasi kita. Tidak juga besar, tidak juga kecil. Jadi tulisan pun tidak berubah. Sebab sudah dalam bentuk gambar. Begitu. Sudah dalam bentuk gambar kan? Oke, baik. Sekarang kita mau buka contoh di dalam aplikasi MyBaca. Ya, macam mana gambar ini di dalam aplikasi MyBaca ya. Ini yang saya minta nih daripada Cikgu Haris tadi. Sekejap. Di mana sudah saya simpan tuh ya. Aplikasi MyBaca yang terbaru lah. Sebab aplikasi kita nih sentiasa boleh ditambah baik. Sentiasa kita boleh tambah baik. Kalau kita sudah buat satu kali, itulah saya kata. Kalau kita buat satu kali, sekurang-kurangnya ada satu dia punya apa nih, macam satu apps dulu bah yang kita buat. Biarlah mula-mula kami buat pun cicai-cicai juga, bukannya terus-terus apa nih, terus-terus cantik juga kan aplikasi itu. Dia macam inilah, saya pun mana sudah simpan dari itu, lupa sudah. Sekejap ya, kita cari dulu. Aplikasi MyBaca tadi itu. Mana ya, ini bukan nih. Sudah saya download tadi tu. Mula-mula saya oleh kerana mau cepat tu kan, saya sampai suruh Cikgu Haris buat nih. Mula-mulanya lah, mula-mula. Tapi sebenarnya tidak perlu begitu. Kalau tidak juga terdesak, itulah saya mau sekarang ni. Apa ni, rakan-rakan kita bersedia sudah dengan bahan-bahannya nih semua. Jadi kita sudah dapat gambaran awal bah, apa yang kita mau buat kan. Begitu. Saya cari dulu ya, di mana pula saya simpan. Ini yang lama nih. Yang lama. Sebenarnya ada dengan Cikgu Haris tuh. Nah ya ni ya. Sekejap ya Cikgu. Ini. Inilah kita coba buka ini ya. Okey. Pada mulanya tuh sampai kami minta dia buatlah. Saya ikut kursus, ikut bengkelnya, tapi macam susah mau fahamkan. Jadi lagipun kelengkabut sudah mau ikut inovasi masa tu. Jadi terus saya minta dia buat dulu tapaknya tu. Tapaknya. Kita bayarlah untuk buat tapak. Tapi selepas itu bila saya nak update ke apa semua kan, dia memang dia buat percuma lah selepas tu. Jadi tapi jangan sampai Ustazah buat begitulah. Kalau boleh biarlah perlahan-lahan dalam 1 bulan tu orang cakap kan. Ustazah semua rakan-rakan kita belajar buat betul-betul. Begini. Ini adalah tapaknya. Kalau kita nampak tu memang kecil kan. Tapi boleh dikasih besar. Boleh tekan space bar, lepas tu heret dia ya. Ini dia. Boleh dibesarkan, boleh dikecilkan. Boleh nampak juga ni. Jangan takut tengok dengan selirat, sebab ini aplikasi MyBaca memang dia ada banyak inilah. Pertama dia ada banyak world, lepas tu dia ada banyak latihan kan di dalam. Ada yang dalam satu latihan sampai 30 soalan. Okey, kita tengok macam mana dia preview kepada aplikasi ini di Google Play ya. Okey.
Tengok dia punya preview. Jangan risau, sebab dia akan terangkan dari mula juga. Untuk aplikasi ini dia ada bunyi kan, ada bunyi, ada boleh letak kredit. Kredit tu orang yang buat aplikasi itulah. Begitu. Ya, mula-mula namanya tu Kit Pawau, tapi lepas tu saya ubah. Ya. Okey, ini riset kalau murid nak ulang balik untuk ulang dapatkan bintang. Ini dia pelajaran. Inilah yang saya kata, dengan backgroundnya kita mau sendiri punya background kan, dengan tulisannya, begitu. Yang ini kita boleh buat sendiri nih. Tapi kalau kita nak terbuat pun boleh buat di sini juga. Cuma macam tidak seberapa inilah kan. Ini. Cuma dalam kami punya aplikasi ini sebenarnya dia ada berbunyi nih ya. Kalau diikut ini ada bunyi nih, ada suaranya. Yang ini dimasukkanlah suara menyebutnya nih ya. Okey, lepas tu ini kalau nak balik pergi home, ini yang saya kata home tu kita buat sendiri. Lepas tu di sini ada latihan. Cuba tengok bagian latihan ni kan dia ada buat alah nak nampak lah pula. Tak nampak. Tapi dalam aplikasi itu sebenarnya ada untuk latihan, ada dia punya gambar guna yang itulah. Guna yang kita yang kita buat tadi dalam PowerPoint tu tadi dalam bentuk gambar. Ya. Ini yang sudah complicated lah Ustazah, jangan risau. Yang kita buat esok tu perlahan-lahan dengan satu mata pelajaran dan satu latihan saja. Ya. Kita buat begitu supaya yang susah-susah. Okey, ini dia tidak nampak. Tak nampak pula dia punya ni. Okey, tak apalah. Ya, ini adalah antaranya lah ya. Di dalam aplikasi itu tadi nanti. Nanti saya akan bagi contoh yang simple-simple lagi dalam aplikasi. Okey, kita tengok yang aplikasi murid-murid saya buat tu pun memang simple-simple. Yang itu cuma macam yang saya bagi tengok hari itulah. Dia dalam bentuk dalam bentuk nota saja. Tidak ada dia punya ini. Tidak ada dia punya latihan lah. Itu yang paling simple. Okey. Jadi macam untuk bill box tadi tu, yang untuk bill box tadi, sekejap ya. Dalam bengkel ni. Jadi kalau sudah install, nanti Cikgu Haris dia akan bagi contoh untuk projek. Sebab itulah kita perlu install siap-siap Billbox tu dengan Android Studio. Nanti dia akan tunjukkan macam mana daripada Billbox tu tadi dia akan di-convert lagi ke dalam file AAB namanya. Ya, untuk kita jadikan dia aplikasi. Kalau boleh untuk esok Ustazah kena buat macam kalau ada 2 laptop begitulah. Saya memang suggest begitulah. Satu untuk tengok macam mana cara buat, satu lagi untuk buat terus sama-sama. Kalau kita gunakan ataupun satu guna telefon untuk tengok macam mana dia buat, apa yang perlu ditekan, apa yang perlu diklik. Satu lagi tu Ustazah buat di laptop yang sudah install tadi Billbox ini. Jadi terus boleh buat bah. Kan? Boleh terus buat di situ. Ini yang simple-simple saja nih. Yang dibuat pada bengkel itu nantilah, bakallah macam beginilah rupanya. Ya, simple-simple. Tidaklah berselirat macam Mai baca tadi tu kan. Dari mula butang sampai ada latihan. Kita tengok preview ya. Ni. Ini yang mula-mula nih, dia akan ajar begini macam mana buat ini gambar nih ya. Kan. Begitu. Dia boleh ditekan, diklik-klik. Begitu. Yang ini tulisan ni dia type di sini lah sendiri. Dan gambar ni pun dia masukkan sendiri di sini. Gitu kan. Okey, lepas tu pergi kepada latihan. Suara tu pun dia bagi dia.
ada markah. Kalau salah, kurang nyawanya. Ya, soalan kedua. Oke. Betul, dia bertambah. Ya. Oke. Begitu. Jadi, ini dapat 4/4. Oke, betul, 4 daripada 5 soalan tadi itu. Ya, jadi dia akan ajar begitulah. Ya, latihan 2 nih belum ada. Dia cuma sampai latihan 1 saja dia bagi contoh kita. Tapi macam mana kita mau buat nanti? Kalau nanti Ustazah buatkan satu latihan begini ada 5 soalan dalamnya. Caranya paling mudah, kita boleh buat ini di sini, kita boleh tambah lagi untuk latihan 1, latihan 2 begitu. Kan? Itu semua kita akan belajar lah. Yang penting Ustazah tanya saja. Kalau tidak paham tanya. Sebab kalau tidak bertanya nanti time kena buat sendiri tu yang saya pun kadang-kadang tengok video berulang kali baru saya boleh dapat faham step by step. Kan? Lain kalau kita perempuan nih, kalau kita bagi talk kadang-kadang sampai orang paham baru kita pergi ke langkah yang seterusnya. Tapi kadang-kadang kalau masa bengkel tu lupa pula kita mau tanya kan. Gitulah. Ya, jadi saya ingat di sini kita tengok dulu macam mana rupanya untuk setiap yang hijau-hijau ni apa isinya, ya. Kita tengok, okey, dia mula-mula akan bagi ini saja dulu untuk start, ya. Untuk start. Lepas tu di sini ada kredit. Kredit ini contohnya, inilah gambar yang dibuat di sini. Kita boleh ubah nih gambar nih. Okey, macam mana kita ubah? Kan kita kena kasih separuh bahagian ini dan separuh lagi di bagian set quiz. Nak buat begini. Jangan risau kalau dia tertutup, tidak apa-apa. Kita ambil di sini bagian gambar. Set soalan. Oke. Kita tengok dulu. Set soalan. Ini gambar, kan? Gambar. Oke. Tapi kalau tiada gambar tuh kita boleh ambil gambar kita sendiri. Oke, contohnya kita pergi kepada kita punya download tadi tuh. Dalam download tuh kan ada gambar. Ini kuda lah kita ambil. Contoh saja nih. Bagi dia sebelah gini. Ini bagian gambar. Ini saya tutup dulu. Di bagian bill box nih tadi. Ya. Kita kasih, bukan juga minimize, tapi boleh nampak lah sebelah gini. Gitu. Oke, ini kita letak begini. Sebelah ya. Jadi gambar ini tadi, kita boleh ubah. Drag dia kemari. Ke tempat gambar nih. Berubah sudah dia. Contoh saja kan. Ini bagian kredit. Jadi bagian kredit nih, malam nih Ustazah, siap-siap sudah sediakan gambar Ustazah, nama, begitu. Siap-siap sudah buat. Macam kredit tuh kita yang buat lah. Maksudnya aplikasi tuh kita yang buat. Kan macam Teacher Falina yang saya bagi contoh malam tuh kan. Ustazah sudah siap-siap, ada gambar, ada nama, biodata. Jadi aplikasi itu kalau orang ambil tidak boleh sebab kreditnya sama kita. Ya, kalau dia buat pun di dalam Google Play rugi juga dia sebab kita punya gambar sudah di situ. Ya, ini contoh saja nih saya bagi ini kan. Oke, kalau kita ada gambar lain, yang penting setelah saya kata ukuran nih ngam sudah sebab sudah yang gambar nih cut suku kata nih dalam bentuk PNG, dia sudah dalam bentuk gambar sudah. Jadi ngam dia dimasukkan di sini. Ya, kalau kita mau ambil gambar lain, contohlah kan, kita ambil gambar lain, kita cari dulu. Ataupun ada gambar murid saya tadi di situ. Yang saya buat di Canva juga nih. Ini kan di Canva. Dia size-nya kecil, 183 KB saja, tidak sampai MB. Drag dia kemari. Tukar. Alamak. Besar barangkali kan. Ini besar. Dia ada size-size-nya tuh, size-size yang tertentu. Yang ini sebab buat untuk aplikasi, dia sebenarnya memang kalau diikut kena yang ringan sedikit lah. Contoh saja. Invalid type, can drop only PNG. Ini mungkin dalam bentuk file lain pula tuh ya. Okay, ini contoh saja saya bagi. Yang penting ukuran untuk buat ini dia memang size yang kecil macam buat suku kata tadi lah 4 kali 2 inci begitu.
Ya, pikselnya mesti yang rendah. Ini piksel tinggi nih, yang ini piksel tinggi. Masa buat tuh, ya. Kalau mau pikselnya rendah, dia dalam 1280 darab dengan 720 piksel baru boleh masuk dalam sini. Ataupun kita mau cuma latar saja, gambar biasa, kita ambil gambar biasa yang ada di sini, tengok kalau boleh masuklah kan. Gambar biasa, saya tengok background. Tengok kalau bukan size-nya besar, dia ini besar nih, 6.65, itu lagi besar kan. Enggak mau dia. Sebab besar lah tuh size-nya, ya. Jadi kita size kena betul-betul pastikan lah. Ustazah boleh tengok dari contoh yang Cikgu Haris bagi bagian background nih, set quiz nih. Macam apa dia punya size di situ yang dia bagi, kan? Jadi maknanya kita sudah standby lah, siap-siap. Nanti saya tengok balik di sini bagian asset quiz. Berapa sebenarnya untuk background di sini, ya, 4.43 KB saja dia boleh, tidak boleh banyak, tidak boleh besar, ya. Oke, baik. Jadi saya ingat macam kita sudah mau habis sudah ini. Kalau ada soalan bolehlah ini cikgu tanya. Kalau ada soalan. Okey, Ustazah Rafidah, boleh Ustazah? Kalau ada soalan boleh tanya. Boleh. Cuma nak tanya, kalau macam abjad, macam hijaiyah, alif hingga ya tu kan, contohnya lah kalau macam huruf alif tu, kita nak jadikan dia ikut saiz. Dengar tak? Ya, boleh. Dengar? Boleh. Kalau macam saya nak jadikan dia sebagai guna saiz piksel 512 tu juga boleh kan? Boleh. Kalau maksudnya ni dalam bentuk kad kah ataupun dalam bentuk kad, sebab huruf hijaiyah kan macam alif hingga ya tu kan satu-satu huruf. Ya. Jadi saya Satu huruf. Jadi saya nak jadikan dia dalam bentuk kad, sebab bila saya guna format apa tu ya 2x4 tu, dia macam panjang tau kad dia kan. Panjang, ya betul. Jadi macam tak sesuai pula. Ya, betul Ustazah. Okey, maksudnya buat dalam bentuk gambar kan, PNG tapi saiz-nya 512 darab 512. Okey, kalau macam tu saya kena buat lain lah ni, sebab saya save semua tu dalam bentuk saya guna PowerPoint dulu. Okey. Tapi nanti saya copy paste je lah. Okey. Ya, yang penting nanti di dalam PowerPoint tempoh hari saya ada tunjukkan juga. Yang penting jadikan dia setiap slide tu dalam bentuk gambar PNG lah. Ya, betul. Kalau dalam bentuk gambar lebih mudah dan dia tidak berubah-ubah lagi kan. Betul. Saya dah try dah tadi, tengok masuk balik dalam dalam Canva pun dia tak lari. Okey dah. Itulah kan. Okey. Ustazah Kamalia, okey. Macam mana Ustazah? Boleh dapat ya? Kena try dululah. Okey. Cuma itulah untuk esok tu, cuba kalau boleh selain daripada siapkan bahan-bahan ni, tapi kalau bahan-bahan ni tidak siap lah, sekiranya pun tidak siap, tidak menjadi masalah juga. Cuma untuk esok saya cadangkan Ustazah sediakan macam yang saya kata tadi, buat 2 device lah, dua-dua masuk. Sebab dulu masa saya bengkel begitu saya buat. Kalau tidak susah kita mau faham. Kena satu kita mau tengok kan. Satu lagi kita mau buat juga di laptop. Kalau kita just tengok, macam kita tidak ingat. Sebab kita tidak terus buat. Jadi kalau sudah bersedia semuanya, insya-Allah 2-3 hari mesti ada sudah tuh rupa-rupanya lah orang katakan aplikasi kita tuh. Saya saya banyak buat tulisan. Saya tak macam gambar macam ni. Okey. Jadi iya. Boleh? Tak tahu boleh ke tak. Boleh. Kalau dalam bentuk tulisan tu Jawi lah, dalam bentuk tulisan Jawi. Tak, Rumi. Cuma saya buat macam
slideshow kan, tapi dalam Ha. satu page tu dia banyak nota. Saya buat macam tu. Tapi saya tak buat macam cikgu dia buat satu kad saya tak buat. Oh. Okey. Begini, Oh. saya faham nih. Kalau ustazah buat begitu, tekniknya macam buat buku lah contohnya kan. Ya, boleh Maksudnya cakap. nota. Macam tu. Cuma nota Ah, tu di ah. dalam bentuk aplikasi, kan? Okey, Macam tu. boleh. Boleh Boleh juga ustazah. ni. Ustazah Oh, buatlah di dalam PowerPoint, buat di dalam PowerPoint atau Canva, tapi ya. pastikan memang kedudukannya memang sudah tidak mau diubah-ubah, orang kata memang sudah macam engam sudahlah, kedudukannya tidak mau diubah. Jadi ustazah jadikan dia satu page tu gambar sudah, dalam bentuk gambar tadi macam kita buat tu. Okey. Kita jadikan dia dalam bentuk gambar. Jadi senang. Masa tu nanti kita tinggal masukkan gambar macam tadi ni, saya masukkan kuda ni, drag saja dari tepi masukkan ke dalam ini. Oh ya, satu lagi, kalau size tu pastikan yang di tengah ni, di bagian kuda ni kan, macam contohnya kuda ni, di bagian tengah ni kita jangan terlalu ke tepi. Atas bawah, kiri kanan, jangan terlalu ke tepi. Sebab nanti aplikasi tu, kalau di dalam aplikasi, dia akan mesti mau ada keluar macam ni lah cikgu tengok yang kuda ni kan. Tepi-tepi dia tu mesti ada terkeluar daripada yang kawasan putih ni terkeluar daripada garisan tu, nampak kan? Kalau dia terkeluar daripada garisan tu, maknanya sebab di dalam aplikasi ada yang aplikasi device-nya besar, dia punya screen 6 inci, ada yang kecil kan. Okey, jadi kalau yang kecil engam lah dia, tapi di dalam nanti kalau aplikasi yang besar, device yang besar, dia akan jadi mengecil. Ada bahagian yang tidak nampak, jadi kena betul-betul jangan terlampau di tepi lah orang kata, isi kita tu. Supaya hendaklah semestinya di tengah, tapi sekurang-kurangnya nampak lah di dalam, macam kita nampak yang kuda ni tadi, home-nya pun di tengah-tengah kan. Jadi bukan juga di tengah, maksudnya nampaklah di dalam kawasan putih tu, masih nampak di kawasan putih kan. Macam ini kan dia masih nampak. Dia akan mesti background kita tu mesti keluar ini di bahagian ini. Dia mesti keluar. Betul. Itulah, itu sajalah saya ingatkan. Yang penting sebab esok saya sebenarnya ada bengkel juga ni esok di bukan bengkel lah, ada program pendidikan khas kan di sekolah. Tapi insyaAllah pagi tu saya minta anak saya onkan Google Meet ni untuk rekod kan, sebab rekod dia mesti menggunakan PC. Jadi saya akan bagi dia untuk rekod dulu. Dia nanti sebab sampai pukul 1 tu, tapi itulah kalau ustazah sudah siap dengan bahan-bahan buat dengan 2 device, ya nanti saya akan ingatkan juga dalam grup. Saya risau yang rakan-rakan kita lain tidak terprepare lah begini kan, tidak tersedia. Nanti takut tidak sempat lah orang kata. Sebab saya tengok di bengkel satu, rakan-rakan kita di bengkel satu ramai yang sampai sekarang ni sudah masuk 2 minggu masih tidak sempat dia orang buat, walaupun untuk pelajaran satu, maksud saya untuk satu bahagian saja. Ya, ramai yang masih tidak dapat buat. Sebab itulah, mungkin sebab masa bengkel itu dia orang tidak bersedia dengan bahan-bahan yang di inilah yang sepatutnya kita sediakan awal. Malam ni ustazah dan rakan-rakan kita yang lain tolong tengok di bahagian asset quiz tu lah, tolong tengok di bahagian asset quiz apa-apa ikon yang ada di situ, apa-apa yang ada lagu kah ataupun suara kah di situ kan, tengok supaya esok tahu sudah di mana mau cari untuk sound gajah contohnya, untuk sound kucing, begitu. Boleh cari, boleh tahu sudah di mana letaknya. Okey, jadi tapi kalau ni cikgu,
Saya Ya. install dari tadi kan. Dia punya ni tak siap-siap lagi. Yang mana satu tuh? Apa ya? Android. Android. Android Ah. Studio. Android dari Android. tadi dapat tu install sampai sekarang ni baru 30%. So memang laptop ni mungkin Ya, dia memang dia jadi ambil masa. Android Studio okey. tuh memang ambil masa. Tapi kan begini Ustazah, saya ingatkan sekali lagi, saya risau sebab kan bukan apa, kita bersama dengan Cikgu Haris ni ialah untuk yang kita secara online ni, yang maksudnya dalam Google Meet cuma sekali saja, untuk esok saja. Lainlah kalau dengan saya boleh buat sejak bila-bila kan, tapi masalahnya saya pun tidak seberapa mahir. Jadi kalau boleh untuk esok sebelum berakhir, cuba Ustazah tanya macam mana bahagian di Android Studio tu. Itu yang sebenarnya kalau saya pun masih step itu saya masih menyangkut lagi di situ yang saya kata perlu PC yang kuat kan Android Studio. Sedangkan kita mau install sekarang pun macam lama kan. Ya betul. Jadi cuba tanya dengan Cikgu Haris macam mana stepnya dari Android Studio sehingga terhasilnya file AAB. Sehingga file AAB. File AAB. Sehingga terhasilnya file AAB ni. Saya type di bagian ini ya. Okay. Ini yang paling penting nih, file AAB. Kalau file APK ni saya boleh buat. Tapi file AAB ni yang di atas ni, ini yang susah sedikit lah orang kata. Sebab ini file AAB ni yang akan dimasukkan dalam Google Play. Ini yang akan nanti muncul di dalam kita punya aplikasi di telefon Android. Kita tak mau sampai APK saja. Kita mau sampai dapat file AAB ni. Itu yang kita mau. Macam mana boleh sampai dari build box, dari BB itu tadi, menjadi file AAB. Itu yang kita mau langkahnya. Sebab di bagian bengkel satu tempoh hari, sebab diorang tidak tahu kan. Tidak tahu lagi, diorang pun baru belajar dari langkah pertama sampai yang sebab file AAB ni dia terakhir tu, dia kena jelaskan tu sepatutnya. Dia kena jelaskan sampai ke file akhir. File AAB yang muncul untuk Google Play tu. So kita tak mau nanti kalau macam separuh-separuh kan, dah habis kan kita punya apa ini? Kita punya bengkel ni maksudnya seboleh-bolehnya biar kita yang buat sendiri sampai habis. Begitu. Maksudnya kebergantungan kita kepada penceramah tu dapat dikurangkan lah kan. Kalau sudah memang betul tiada jalan akhir, barulah kita boleh, barulah kita minta tolong kan. Gitu. Itu yang paling penting. Langkah terakhir untuk menghasilkan file AAB. File AAB, okey. Ya, itu dia. File Android application bundle kalau tidak silap lah dia. Android application bundle. Kalau tidak silap lah dia punya nama panjang itulah AAB itu. Okey, jadi saya ingat ada lagi Ustazah. Kalau tak ada lagi kita berhenti sampai di sini. InsyaAllah mudah-mudahan Ustazah berdua dan juga rakan-rakan kita yang akan join bengkel esok ataupun yang akan join bengkel 24 hari bulan nanti sebab esok ada yang tak join bersedia dengan bahan-bahan yang saya sudah buat ni, yang saya sudah tunjukkan ni, dan juga jangan lupa semak semula asset quiz di mana letaknya gambar itu ini semua gambar yang kalau ada Ustazah buat pun simpan di dalam folder tu supaya senang cari besok. Okey. Begitu. Dan juga buka 2 device. Okey. Okey, baik insya-Allah. Okey, mudah-mudahan dipermudahkan urusan ya. So saya mau Cikgu Rafida dan Ustazah Kamalia dan juga rakan-rakan kita yang lain dapat menghasilkan aplikasi ni sekurang-kurangnya lah orang kata yang simple. InsyaAllah. Terima kasih. Jadi sampai jumpa lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih Cikgu. Waalaikumsalam. Terima kasih. Nanti kalau saya tak tahu apa-apa nanti saya PM tepi ya. Boleh. InsyaAllah. Okey, baik.
Jangan risau. Terima kasih Cikgu Dia. Aduh, banyak lagi tak tahu ni. Boleh tanya dalam grup, boleh. InsyaAllah.